terapan mengambil minuman tersebut boleh memberi kesan yang kurang baik untuk usus kita Teh detox tu tak ada sebenarnya apa yang ada, mana ada detoxifikasi tak ada mana ada konsep tu oh. Saja je nak promote tak ada yeah. uh, tapi macam uh, macam biasa saranan untuk pengambilan macam kopi teh untuk pemakanan sihat seimbang satu hari tak boleh lebih dua dua cups two cups tu maksudnya macam contoh kita dah ambil teh pagi petang kopi is two cups Ataupun both pagi petang two cups. Ha. Faham tak maksud saya? Ha. Dah sampai empat. Ah, ha. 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 dia bukan begitu. Ah, ha. dia tak boleh <laughs> macam tu. Okay. Wan, kata, uh, katakanlah kita makan suplemen. So, itu o okay juga kan untuk makan. Macam Puan katalah tak ada pantang. So, kita makan just untuk uh, additional kita punya pemakanan. Tak ada masalah, betul? tidak betul. Tidak betul. Okey. Uh, dia macam ni. Um sebab bila kita ada uh, pesakit kanser, dia akan ada buat treatment kan. Okey, treatment ni biasanya dia akan menggunakan orang kata radiasi. Radiasi yang mana uh, dia boleh kesan dia boleh kurang bila kita ambil something yang antioksiden. Antioksiden maksudnya sayur, dalam sayur apa semua. Okey, ini bukan bermakna tak boleh makan sayur eh. Ingat eh. Jangan macam tu. Maksud dia bila kita ambil secara uh, vitamin mineral secara orang kata banyak dia boleh efek kepada apa kita panggil kesarawatan tu sebenarnya. Jadi tapi kita tak boleh kata tak boleh ambil sebab badan kita memang macam saya cakap perlu adequate so um, apa adequate ni maksudnya dia mesti micronutrient micronutrient ni dia kena mesti ada ambil. mesti masih ambillah sebenarnya. That's why saya kata ikut pemanggilan sihat dan follow dia punya saranan tu berapa banyak kena ambil Okay? Oh. <laughs> Jadi, uh, untuk pengambilan macam orang kata uh, uh suplemen ni, dia kena tahu ada dua jenis. Food supplement dengan suplemen yang macam vitamin mineral ni, uh, dia kena ada preskripsi doktor. Sebab atas rawatan tadi tu. Preskripsi doktor. Maksudnya vitamin C pun sebenarnya tak boleh ambil secara melulu tau. Sebab produk yang ada dekat pasaran, Biasanya vitamin C ni dia punya dos adalah sangat tinggi. Uh, dan ingat eh uh, badan kita ni dia tak perlukan vitamin mineral tu dalam kadar yang banyak pun. Sikit je. So dos yang tinggi dia boleh menyebabkan toksik toxicity. Yang mana benda tu boleh bagi kesan especially pada kita punya buah pinggang. Ah uh. Jadi tak boleh ambil dengan uh, uh, farmasi ni cadang ambil ni ni ni. Tak payahlah pecah je cakap farmasi. Bukan saya kata farmasi tak betul. Tidak. Tapi untuk condition you all better dengan ada preskripsi doktor. Okay. Yang kedua, bab-bab yang pasal tadi uh, apa tadi uh, Linda dia sebut uh, apa tu. Uh, banyak kan? Banyak supplement. Mahal kan? Produk-produk tu. Jadi badan kita ni Tuhan buat dia lebih suka absorb benda yang normal. Yang asli. Okay. Kenapa you all takut nak makan makanan yang terproses tapi you all nak ambil suplemen dalam bentuk yang telah diproses? Faham tak maksud saya ni? Makanan proses oh, sebenarnya. Benda terproses juga. Why kita perlu ambil, habiskan duit kita, beli benda yang terproses but at the same time you punyalah cuba elak makanan terproses macam daging burger, sausage, segala bagai tu okay disclaimer kat sini Kali eh. Itu, kalau nak. Kalau kita macam macam tadi yang ada puan tu kata dia tak tak boleh juga makan sayur tu. So that's why kata dia terpaksa makan suplemen. Sebab tu saya kata itu suplemen yang untuk fiber maknanya dengan preskripsi lah maksudnya. Tapi hmm. seboleh mungkin kalau boleh jangan ambil yang jenis macam ni. Uh, sebab sayur uh, apa ni fiber ni dia boleh banyak ambil dan sebab fiber yang kita nak pun dia tak perlu banyak even dalam beras pun ada yang jenis added with fiber roti pun added with fiber faham tak ah uh, dia macam tu so kalau kata nak makan sayur you makan sayur tu satu jenis ambil lah yang satu jenis tu pun tak apa as long as ada fiber ah uh, jadi jenis-jenis produk suplemen macam yang saya cakap tadi tu dia banyak overclaim ataupun atas testimoni yang mana benda tu tak dibuat kajian secara betul. Kajian secara maksud saya yang dalam population uh, manusia sehat pun. Dia just cakap okay promote-promote-promote kata ni boleh ni cegah kanser apa semua. Tapi percayalah saya cakap sebenarnya mana-mana yang consume tu sampai satu tahap kena juga kanser. Bukan nak doa eh. Uh, kanser ada. Ada yang kena still kena kanser walaupun dia dah amalkan benda-benda yang macam tu. Sebab banyak faktor-faktor lain. Nampak tak dia punya kat sini. Uh, so kalau kata nak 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 claim sebenarnya bila dia claim boleh sembuhkan kanser apa semua kita boleh dakwa dia tau. Akta kita tak benarkan dia claim benda-benda macam tu. Betul uh, betul. Ah uh, jadi memang tak, betul. Ah uh, jadi kena hati-hati benda tu, hati-hati. Ah -hati. uh, so pada saya tak payah, tak payah ambil. You better you spend your money beli buah, buat stok buah dekat rumah tu lebih bagus. Faham tak? Buat stok sayur makan ayam ikan lamb chop ke makanlah ha better daripada you ambil bergantung kepada benda tu melainkan memang ada keadaan tertentu baru kita uh, kita akan sarankan but bukan menggunakan produk tu kita ada produk-produk yang memang dah dibuat amin kajian klinikal yang biasanya memang kita gunakan ke hospital lah ha macam tu